KPM Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ingat, kita belum menang lagi. Jadi, sila patuhi segala SOP seperti sentiasa. Memakai pelitup muka, menjaga jarak satu meter dan juga sentiasa mencuci tangan. Baik, hari ini cukup istimewa bagi pelajar-pelajar yang mengambil subjek pembuatan perabot. Kerana cikgu yang akan ataupun bakal mengajak anda beliau mempunyai pengalaman sebanyak 33 tahun. Masya Allah, sungguh lama. Dan saya pasti orang-orang Negeri Sembilan pun cukup berbangga dengan beliau kerana dia berasal dari Negeri Sembilan. Nak tahu siapakah cikgu ini yang mempunyai pengalaman sebegitu sangat lama ini? Ini dia. Kita tengok guru profilnya hari ini. Guru profil. Profil. aku berusaha untuk kecemerlangan itu moto bagi cikgu kita yang nama diberikan cikgu Rahim Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Masya-Allah cikgu 33 tahun cikgu ah ha, dah boleh jadi guru besar. Yeah. Selamat berpuasa Ramal. Selamat berpuasa cikgu. Cikgu, yeah. saya ada satu soalan yang saya rasa pasti ramai orang kata pelajar-pelajar yang tingkatan 3 lah yeah. sebelum naiknya pada tingkatan 4 untuk mereka memilih subjek-subjek uh, yang mereka yeah. akan menduduki SPM pada tahun yang akan datang nanti. Yeah. Tapi cikgu, kita tahu sebelum ini formatnya adalah berbeza iaitu KBSM. Yeah. Yang mana di pagi pun nama lain juga kan subjek ini subjek, yeah. Katanya apa membuat perabot tapi yeah. yang ini dia dah kita dah masuk KSM SM. Yeah. Jadi mungkin cikgu boleh ceritakan sikit mengenai format baru yang bakal dibelajar oleh mereka ini cikgu. Okey, untuk KSSM, mm -hmm. Curriculum Standard Sekolah Menengah, pembuatan perabot adalah satu subjek yang telah di uh, upgrade kan. Maksud dia daripada MPV dulu, okay. lebih kepada based on module mm -hmm. menghasilkan produk, okay. tapi pada uh, pembuatan perabot okay. yang KSSM ini mm -hmm. lebih kepada raja itu murid itu boleh uh -huh. menghasilkan reka bentuk dan seterusnya menghasilkan perabot yang berkualiti. Ah itu perbezaan yeah. dia lah. Dia tak adalah perubahan yang cukup. Orang kita sangat banyak je kan? Dulu uh -huh. uh, modul Aha. disediakan. Baik. Uh, murid mengikut modul. Okey. Untuk KSSM uh -huh. kita galakkan uh, murid mereka bentuk modul oh, berdasarkan okay. tema kreativiti yes. daripada murid tulah. Ah betul. Ah, ah. baik baik. Okey cikgu, sebelum kita nak tahu juga pandangan-pandangan pelajar kan, yeah. ah mengenai subjek ini, mungkin cikgu kita boleh ke sini dulu cikgu eh baik. untuk kita melakukan protokol kesihatan di sini sebab kita tahu cikgu, okay, kita betul. belum menang lagi kan. Ah jadi cikgu, betul, boleh ah. ke sini cikgu. Boleh, ah jangan malu, -malu okay. cikgu. Boleh, ah jadi sa. Dia tak ah. ada pintu kat situ. Ah, okay, okay. Kita kena jarak satu meter. <laughs> kita kena jaga hmm. jarak satu meter. Yeah, yeah, yeah. Baik, cikgu boleh gunakan hand sanitizer terlebih dahulu untuk mencuci cuci tangan cikgu okay, kita guna sanitizer uh, uh. dulu. Alright dan okay. selepas itu diikuti dengan saya pula, baik Amai. kita cuci-cuci-cuci ha? sehinggalah bersih supaya insyaallah insya segala kuman-kuman ataupun bakteria ataupun COVID-19 ini kan Betul, akan umat. terhapus yeah. amin, ah, amin Okey dan selepas itu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu-cikgu, yeah. boleh menanggalkan pelitup muka dan meletakkan di tempat yang selamat sepertinya zip lock yang telah disediakan okay. oleh kami di sini. Okey cikgu. Baik. Alright, saya pun ada ziplock. Jadi kita boleh tanggalkan dan letakkan di dalam ziplock ini supaya ianya selamat seperti yang saya katakan tadi dan bersih. Okey. Oh, ha, cikgu nampak muda cikgu bila buka pintu mukanya. Rambut dia putih. Okey. Baik, dan selepas itu, insya-Allah harapnya semuanya yang akan berjalan lancar dan dalam keadaan yang selamat dan terletak di tempat di atas meja inilah. Okey, cikgu. Kita dah tahu dah kan macam cikgu cakap tadi pandangan guru sendiri Atau pandangan cikgu sendiri mengenai subjek pembuatan perabot ini. Kita nak tahu juga apa pula pandangan pelajar di luar sana mengenai subjek ini. Cuk. Kita tengok. Didik TV KPM. Saya suka topik ini kerana ia mencabar minta saya untuk menyenggara alat dan mesin. Saya suka topik ini kerana ia dapat memberikan saya pengalaman yang baru yang mencabar untuk mempelajari tentang mesin dan penyenggaraan mesin pada masa yang Saya suka topik ini kerana Rata-ratanya semua pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini memuji cikgu-cikgu uh, inilah. Anak murid cikgu ke tu? Ya, semua anak murid saya. Apa patutlah. Okey, cikgu. Saya so, pasti cikgu pun dah bersedia kan untuk okay. mengajar pelajar-pelajar uh, ini mengenai subjek pembuatan, pembuatan perabot. perabot tapi okay. kita berhenti rehat dulu, cikgu. Selepas ini baru kita akan mulakan kelas kita dan nak tahu siapa pula sekolah pilihan hari ini. Selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Terima <laughs> kasih. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Alright masih lagi menyaksikan road to success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik kita dah tahu dah cikgu yang akan mengajar anda hari ini dan kita nak tahu pula siapa sekolah pilihan hari ini. Ah ha, nak tahu siapakah mereka? Mari kita perkenalkan. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar? Ha, bolehlah, on mic. Assalamualaikum, pelajar-pelajar semua. Hello. Waalaikumsalam. Halo. Uh, okay. Ya. Alright. ini dia. Pelajar-pelajar daripada SMK Jelai Gemas Negeri Sembilan. Cikgu betul, ya? Betul, eh? Betul. betul. Ah, ha, SMK Jelai Felda ya, betul, Gemas Negeri, negeri Sembilan. sembilan. Okey, mungkin boleh perkenalkan diri masing-masing. Kita bermula dengan yang yang pertama. Siapa? Hafiz kalau tak salah saya. Silakan Hafiz. Ya, Muhammad Hafiz. Hafiz. Nah, yang paling ujung Muhammad Hafiz. Ya, nama saya Muhammad <laughs> Hafiz. Tidur ke? <laughs> Okey, ha. baik. Alright. Selepas Hafiz, siapa tu? Kita ada ah, Nurul Atika. Betul ke? Tidur ke? <laughs> Percakapan <cukannya>. Ha. Nurul Atika? Atika mana? Nurul Atika dengar? Nurul Atika dengar ke Nurul ha. Atika? Oh. Ha. ah. -ha. <laughs> Dengar-dengar. Okey. Kita buka mic ha? Lah. Ah, uh, uh, gaduh pula kat situ. Okey. <laughs> Okey, <laughs> okay, baiklah. Saya rasa untuk kita mempercepatkan percepatkan cikgu lah. Okay, eh. Saya kenalkan. Ah, uh, saya okay. okay. terus okay, cikgu. ]lah, yang cik pertama tu anak murid saya yang paling baik sekali. Mana? Cikgu ah. Cik uh, Muhammad Hafiz. Baik. Okey, kemudian Nurul Atika. Baik. Kemudian Adam Nur Syakir. Okey. Kemudian yang bawah ni Mm -hmm. Ialah Khairul Fikri right. Sebelah kanan ni mm -hmm. Kemudian yang tengah tu Aiman Zafri Dan mm -hmm. hujung tu Faradillah Semuanya baik-baik belaka ni Encik Amal ah, ia, Alhamdulillah kalau, kalau sebut sekali Dia terus pergi Tak payah panggil dua, tiga kali Kalau sebut dua kali Dua kali dia patah balik <laughs> oh, <laughs> Jadi sebut sekali <laughs> Okey <laughs> <okay, laughs> okay, okay, baik Saya pasti orang pun dah bersedia Cikgu pun dah bersedia Dan murid-murid di rumah pun dah bersedia Jadi tunggu apa lagi Mari kita mulakan kelas kita Bagi subjek pembuatan perabot Bismillahirrahmanirrahim Silakan Cikgu. Okey baik Uh, ini adalah uh, tajuk yang kita akan bincangkan pada hari ini okay. di mana kita akan membincangkan mm -hmm. topik yang berkaitan dengan penyenggaraan alatan dan mesin amal. Baik. Jadi uh, untuk topik ini dia adalah uh, daripada uh, modul 2. Mhm. Mm 2.2 okay. dan dia pergi kepada modul uh, uh, pembelajaran mm -hmm. 2.4 dan 2.5. Okey. Okay. Jadi, uh, Penyegaran alatan dan mesin ini, ini penting untuk uh, menghasilkan mm. sesuatu uh, kerja yang dilakukan dengan sempurna. Okey. Okay. Jadi, uh, kita hari ini nak bincangkan tujuan mm. utama dia. Tapi secara umumnya tujuan utamanya kita kena tahu dulu sebab kita kena faham dan kita boleh mencadangkan. Dah faham tu kita boleh cadang mm -hmm. apakah jenis alat dan mesin yang kita nak Uh, selenggara Okey Okey. Seterusnya kita lihat uh, Secara umum Secara umumnya tujuan penyelenggaraan adalah aktiviti mm -hmm. Kita nak jaga dia Kita nak jaga Kita nak mengawal kemudahan yang ada Kelengkapan serta perkhidmatan persekitaran Okey uh, Contohnya Kalau kita nak menjaga harta kita Amal ada kereta? Alhamdulillah uh, okay. Ada cikgu Macam mana kita nak jaga uh. kereta Amal? Uh, sentiasa on time So uh, apabila dia punya servis ya, tukar minyak hitam yeah, oil betul filternya lah. ya betul itu mm. kita nak menjaga kesempurnaan mm -hmm. supaya dia dapat kita uh, gunakan mm. seperti kita beli awal dulu betul ha, jadi kalau tidak disenggara <coughs> tidak dijaga maka kenderaan itu tidak dapat kita uh, gunakan sepenuhnya yeah. terima kasih Amal oh, Okay, okay seterusnya kita lihat ha, ini antara tujuan kita menyenggara baik Okey. Menyegara ini yang pertama menjimatkan kos. Mm -hmm. Kalau kita senggara, alat ataupun komponen yang kita gunakan akan sentiasa selamat, okay. dapat digunakan dengan baik. Mm -hmm. Dia tidak menyebabkan kos tu jadi tinggi. Dia sempurna boleh digunakan. Kemudian bila selalu kita senggara, dia akan mengurangkan kerosakan. Maksud dia pastikan sebelum guna tu keadaan dia baik, sebelum simpan tu keadaan dia baik dan dia akan kita dapat gunakan selepas itu dengan mudah tanpa kerosakan. Kemudian okay. dia akan meningkatkan kualiti produk. Ini <coughs> based kepada alat tadi. Bila <coughs> alatan tajam keadaan mesin tu baik seperti asalnya maka dia dapat melaksanakan pemotongan itu dengan lebih berkesan. Okay. Hasil potongan kemas dan tidak uh, bergrigis biasanya kalau jadi kayu dia kalau Contoh ya kalau kita gunakan pahat yang tumpul dia uh -huh. boleh jadi bergerigis atau tidak rata. Okey. Kemudian kita keempat memelihara menjaga hayat. Maksudnya bila kita guna kita jaga dia akan memanjangkan hayat setiap alatan dan mesin yang kita gunakan itu. Uh -huh. Jadi yang kelima kita akan pastikan alatan dan mesin berfungsi dengan lancar dan selamat. Bila kita selenggara, bila kita menjaga, mengawal, dia akan sentiasa berada dalam keadaan berfungsi dengan baik, yep. lancar dan selamat digunakan. Okay. Jadi se kepada pengguna dia akan menjamin keselamatan pengguna. Yang keenam hmm. dan akhirnya dia akan mewujudkan suasana kerja yang mana dia kondusif maksud dia dapat kalau mesin tu dalam keadaan baik, hmm. uh, matanya dalam lancar, biasanya dia tidak akan berbunyi dengan kuat bising eh. Kalau dia dalam keadaan tak sudah rosak atau perlu senggara, dia ada dalam keadaan bising dengan mm -hmm. bearing yang bunyi, dengan potongannya kasar. Jadi semua akan mengganggu dan me... suasana kerja itu akan jadi purak peranda. Jadi kita nakkan satu suasana kerja yang kondusif mm -hmm. hasil kerja yang baik dan dia dapat menghasilkan mutu produk yang dikeluarkan dengan baik dan kemas. Baik. Okey. Jadi seterusnya, Mal, kita lihat lagi. Tadi kita dah tahu yang berkaitan dengan tujuan tadi ada tujuh. Yep. Sekarang ni kita nak tahu nak fokus. Okey, maksudnya topiknya ialah kepada alat yang berada dalam bengkel. Okay. pembuatan perabot. Okey. Fokusnya ialah dalam bengkel tu amal banyak banyak mesin yang uh, pegun. Pegun tu maksud mesinnya besar. Okay. Yang tak boleh nak alih. Kemudian ada mesin uh, mudah alih. Contoh mesin mudah alih macam jigsaw, uh, macam uh, apa? mesin gerudi. Okey. Kemudian alat tangan kita ada pahat. Pernah dengar pahat tak, Aman? Pernah, Pernah saya dengar. Ya? Ha -ha. Okey, kemudian kita ada gandin. Ha, jadi penggunaan itu kena betul uh -huh. dan supaya apa? Penyenggaraan ini untuk dapat mesin itu sentiasa berupaya melaksanakan kerja. Kerja dia maksud dia kalau dia nak potong dia boleh potong kemas. Kalau dia nak membuat lubang, pahat itu untuk buat lubang tanggam, kita guna pahat dan gandin, dia dapat melubang dengan kemas. Uh -huh. ha, jadi tidak akan mengganggu kelancaran kerja kita. Baik. Kemudian penyegaraan yang betul-betul dapat mewujudkan mesin yang berada dalam keadaan baik. Maksudnya sebelum kita guna kita cek dulu satu-satu. Okay. Oh, tengok apa yang ada. Kalau pada uh, alat tangan biasanya kita mata alat tu kita lihat sama ada dia tumpul ataupun hulunya yang rosak uh -huh. ataupun sudah bergoyang. Ha, jadi kalau pahat dah bergoyang pun tak sesuai dia punya hulu dengan mata dah bergoyang sebab dia akan mengganggu hasil kerja nanti. Bila baik. ketuk dia ke tempat lain eh. Kemudian dia baik efisien dan selamat untuk digunakan. digunakan. Ha jadi pengguna tadi selamatlah. Murid guna selamat. Hasil kerja pun jadi cantik, kemas dan amat berkesan. Uh -huh. Okey. Kemudian kita lihat pula seterusnya tentang jenis penyegaraan. Dia tadi kita dah tahu kita nak selenggara apa? Alat, mesin, tapi kita ada jenis penyegaraan yang perlu kita lakukan. Okey. Contoh penyegaraan yang kita lakukan dia adalah seperti macam mana Amal sebut tadi. Apa dia Amal? Uh, maintenance. maintenance. Ah, ah, maintenance. Ha, maintenance. Maintenance tu ialah segara mengikut program. Maksudnya kita ada manual kan? Yep. Ah, ha, bila Contoh dalam kenderaan kita nak tukar minyak perinci. Bila Akmal? Setiap 5 ke 10000. Ah ya. Yeah. 5 ah. ke 10000 kita akan tukar dan ada dicatat dalam buku manual. manual. Untuk setiap ah, servis. Ah, ah. ah itu yang kita tengok. Jadi untuk apa agak-agaknya Akmal kalau kita guna? Jadi tujuannya kita nak memanjangkan jangka hayat. Ah, jangka hayat. Ya iya. betul. Ha. Memang bijak Akmal. Dulu ah. belajar di saya subjek A cikgu. Oh alhamdulillah. Tahniah, Amal. ya okay. Jadi berdasarkan polisi dengan penyelenggaraan yang baik, heeh. Uh -uh. Lepas tu tempoh hayat yang panjang, pemeriksaan berkala, uh -huh. maka alat itu akan dapat dicegah daripada berlakunya kerosakan. Kan. Okey. Kemudian yang kedua, uh -huh. ada satu lagi Walaupun kita dah jaga Rahman. Ya. Kita dah buat uh, sepi dan sebagainya uh -uh. tapi dia masih juga rosak itu kita panggil dia, kita membaiki kerosakan contoh uh -huh. macam bearing tayar lah uh -huh. kita jaga tayar baru tapi bearing dalam tu kita kena tukar Betul. sebab dia dah jangka hayatnya uh -huh. dah habis Betul. jadi kita kena tukar dipanggil membaiki kerosakan itu uh -huh. dipanggil breakdown maintenance maksudnya memang kena ganti kalau tak ganti tak boleh nak guna <laughs> ha, Betul jadi jadi kerja ini dilaksanakan berdasarkan kepada laporan. Contohnya kita tengok alat itu dah rosak. Atau dalam manual dah cukup dia punya masa tempoh dia. Mm -hmm. Okey katalah 1000 running per minit. Dia dah cukup. Jadi sebaik-baiknya sebelum dia melarat ke lain. Kita tukar dengan yang uh, alatan ataupun komponen yang baru. Kemudian okay. kita bertemu juga pemeriksaan berkala ini pada. Okey contoh masa kita simpan. Masa nak pergi simpan tu dia tak rosak. Tapi bila kita nak guna, dia rosak. Jadi itu hmm. juga kita akan dapat kesan daripada uh, kerosakan itu waktu kita uh, memeriksa berkala tadi. Kemudian dengan kata lain kerja penyegaraan selepas berlaku kerosakan dilakukan bagi membaiki kerosakan, iaitu breakdown maintenance. maintenance. Okey, okey jelas tak Amal ya? Jelas. Itu je. ada dua. Maksudnya penyegaraan mencegah kerosakan dan negaraan membaiki kerosakan. Okey murid-murid. Murid yang a dikasihi dikasihi sekalian. Ada masalah tak dari segi maintenance ni? Cikgu dah bagi dah. Ada apa-apa boleh boleh angkat tangan dan tanyakan kepada cikgu. Okey, semua faham jelas ya tentang maintenance ni. Sebab anak murid saya ni dia lebih lebih handal eh. Sebab dia tahu guna, tahu servis, tahu simpan, tahu pakai, tahu pakai. Alhamdulillah. Sagan okey. Baik, uh, seterusnya kita akan melihat juga apakah yang kita nak jalankan kerja mengenai yeah. alat dan mesin tadi. Okey, baik. baik. Apakah penyegaran yang kita nak buat selepas ini lah kita kena pilih di mana alat yang kita nak senggara itu mestilah sesuai dengan kegunaan hariannya. Contohnya dalam dalam kita menyenggara alat, kita kena pilih dulu. Tadi kita dah faham tentang Uh, apa yang di uh, apa yang kita buat untuk penyelenggaraan. Sebab so, dia kita ada yang pertama tadi kita ada uh, contoh eh jadi ulang balik penyelenggaraan uh -huh. mencegah kerosakan kita menyenggara membaiki kerosakan. Okey. Dalam kita menyenggara alat mesin ni dalam bengkel kita ya. banyak pahat. Amal. Bahat itu ada pahat pelubang, ada pahat tepi serong. Hmm. Uh, jadi itu ada fungsi dan kegunaannya berbeza-beza. Okey. Okey. Jadi Kadang-kadang pahat itu tidak disenggara, dia akan menyebabkan tumpul. tumpul. Lepas itu kadang-kadang letak atas meja, tertolak tangan, jatuh, mata dia akan sumbing ataupun dia akan rosak, pecah dan sebagainya. Maka dia akan menyebabkan perlu disenggara mengikut waktu yang ditentukan. Okey. Okey. Okey, saya nak tanya Amal, bila agak-agak Amal nak kita nak senggara ni? Bila cikgu eh? Bila eh? Kalau cikgu tanya saya, saya akan tanya kepada kawan-kawan ha, okay. saya, saya lah. Bila saja. Gila Okey. Jadi saya ha. jawablah bagi pihak tu, dia nak senggara ni masa kita nak guna. Menyenggara hmm. tu masa nak guna tengok. Okey, kalau kita lihat mata pahat itu tumpul. Tumpul? Mm -mm. Ha, kita terus ha, kalau dia dah terlalu bulat mata tak boleh nak lurus, kita kena canai dulu kemudian kita asah barulah hmm. kita guna. Itu proses pertama kita mengenal pasti. Kemudian kita lihat pada hulunya. Pahat ada hulu. So, Betul. biasanya hulu daripada plastik ataupun kayu. Kita lihat tu, hulu plastik itu. Sama ada dia longgar ataupun kalau yang kayu biasanya dia pecah. Mm -hmm. Kenapa boleh jadi macam itu, Ahmad? Sebab penggunaannya pahat mesti bersama dengan gandin. gandin. Aa, ada murid-murid mm -mm. guna pahat dengan tukul. Itu tidak sesuai Yang sesuai ialah Pahat mesti diketuk dengan gandin Biasanya ialah gandin kayu gandin Kalau gandin, gandin getah kayu. pun tak sesuai oh, eh? okay. Sebab dia akan menyebabkan Lantunan yang boleh menyebabkan uh, Kekuatan tangan itu Kadang-kadang terlebih Kalau kayu hmm. dia padat Tetap dan insyaAllah uh, Ulu pahat Akan berada dalam keadaan uh, Baik dan hmm. tahan lama okay. Okay. Jadi uh, dalam aspek kita menilai dan melihat macam mana kita nak men, ada mem, apa membaik pulih ataupun menyenggara tadi mm -hmm. kita akan terdapat dua kaedah. Satu mencanai. Agak-agaknya bila sebut canai ni yang terbayang dekat Amal apa canai ni dekat. Canai cikgu eh. <laughs> Dia kau datang macam ni roti canai lah <laughs> cikgu. Dia istilahnya ialah mencanai. Dalam yeah. mingkir kita mencanai. Dia sebenarnya lebih kepada meratakan mata pahat tadi menggunakan mesin ya. untuk menghasilkan uh, sudut uh -huh. potongan pada mata pahat tadi dengan betul. Biasa sudut pencanai, uh -huh. kita ada 20 ke 25 darjah. Uh -huh. Itu canai sudut. Maksudnya kalau dah sumbing tadi, dah uh, ada tidak rata, kalau asah terlebih pun kadang-kadang dia akan jadi bulat. Okay. Dia akan jadi bulat Maka dia kita kena buat semula Dengan mencanai Bagi dia kata Untuk mendapatkan sudut yang sesuai Sudut yang hmm. betul Sudut mencanai berapa tadi? Nombor 8 20 ke 25 Darjah sudut Okey uh, Setakat ni boleh tak? Faham tak mencanai? Jelas tak semua? Okey, apa dia mencanai? Meratakan Okey, meratakan Okey, baik. Meratakan mata pahat yang sumbing ataupun yang Meratakan sudah tumpul. Okey, baik. Okey. Okay, eh, jelas ya? Okey. tadi mencanai. Nanti cikgu akan putarkan satu video, ya? Video menunjukkan cara mencanai. Kemudian saya akan terangkan dulu apa dia mencanai, apa dia mengasah. Dua ni. Ya tu. Mengasah itu selepas canai dah rata dia ada sudut mengasah. Okey. Dekat rumah ada pisau kan, nak Kamal? Ada. Ya. Jadi kita selenggara tu kita dengan cara mengasah, mengasah supaya pisang. ada sudut mata dia tajam ya. dapat memotong sayur-sayuran, hmm. memotong ikan, daging dengan tajam mudah lah. ha, tajam. Hmm. Orang sebut istilah tajam. Tajam. Ha, tajam dan potongan bila tajam tu mudah buat kerja. Betul. Ha, jadi kalau tajam tu kemas potongan dia. Kalau tak tajam dia akan menyebabkan uh, potongan itu jadi tidak kemas. Ya. Jadi Cara mengasah juga kita ada, ada video nanti kita akan lihat bagaimana video mengasah itu dan sudut mengasah itu ialah lebih besar daripada sudut sudut uh, mencanai. Oh, okay. Ha, dia ada mata dia. Sudut mengasah 25 ke 30 darjah. Okey. Sudut mencanai tadi berapa berapa berapa? 20, 20 ke, 25. ke 25. Kemudian sudut mengasah 25 ke 30, 30. sebab 30. dia akan men. ke 30. Okey, dia akan menyebabkan mata tu akan jadi lebih 30 tirus, tajam dan <laughs> boleh digunakan dengan mudah insya-Allah. Okey. Okey. Baik. Proses. Ha, ah, tadi kita dah tengok eh dah tengok apa kerjanya, bagaimana nak buat, nak tentukan mm -hmm. apa sebabnya kena senggara. Okey. Sekarang yeah. ni kita tengok proses mencanai. Ha, ah, canai tadi eh. Okey. Mencana ini adalah melakukan kerja pada tolakkan mata pahat itu pada satu roda mesin canai yang berpusing. Uh -huh. Kemudian pada sudut dia 20 ke 25 uh -huh. dan akan meratakan bahagian itu. Okey. Okey. Okay. Bahagian yang mana tadi? Maksud bahagian mata yang dah sumbing ataupun tumpul. Okey. Kemudian bila kita dah dapat pada tekniknya itu masuk dia 20 dan 25 maka apakah perkara yang perlu kita ambil perhatian ialah dari segi apa tu biasanya amal SOP-nya apa ni SOP dia cikgu ah ha, agak-agak kalau kita nak gunakan mesin ni apa SOP ke Aa, SOP dia yang saya ingat saya kita pakai yang macam tu cikgu ah ya panggil apa tu amal gagak google, google alhamdulillah tanya pelajar pintar amal ni ya ha, <laughs> patut dapat A eh, okey dapat guna google Aa. dan Sebelum mencanai kena gunakan peralatan keselamatan yeah. dan kena tahu kaedah mencanai dengan betul. Mm -hmm. Okey, dalam video nanti saya akan tunjukkan macam mana kaedah mencanai dengan betul. Okey. Jadi seterusnya kita lihat tadi yang saya sebut kan sumbing akibat terjatuh atau cuai ketika menggunakannya juga menyebabkan salah satu benda yang akan menyebabkan perlu penyenggaraan pada Mata pahat. Hmm. Okey, kalau tumpul pun selalu guna, selalu guna, tapi tak asah. Hmm. Tumpul dia, maka okay. kena juga. Uh, kalau dah tumpul tu uh, dah tebal, maksud dia, dia dah ada bulat. Asah tu cara tak betul, dia akan jadi bulat, maka dia juga kena canai semula sebelum diasah. Okey, okay. baik. Uh, seterusnya, okey. Uh, oh, ini dia. Ya, ini mesin canai dia. Jadi uh, uh. okay. kita ada video Cikgu nah, sekarang ni. Kita ada video, ini. cuba tengok pada videonya. Baik. Ini adalah okay, video proses mencanai Cikgu. Yeah. Okey, kita tengok dulu video proses mencanai macam mana tu. Hmm. Okey. Dalam proses mencanai, kita mula dengan mencelup mata pahat ke dalam minyak. Okay. untuk mengelakkan mata pahat tadi panas bila dicanai. Uh -huh. Kemudian on can letakkan mata pahat pada bahagian roda canai yang kasar dulu okay. untuk meratakan, ya. Bahagian yang sumbing ataupun bulat tadi uh -huh. supaya dia akan rata pada sudut berapa tadi? Uh, sudut dia berapa? 20 ke 25. 20 ke 25. Okey, kita canai uh. sehingga dia mencapai apa yang kita hendak maksud dia dia rata dan bersudut 20 dan 25. Selepas itu kita pindah pula ke sana amal ya eh? kita pindah ke sana sebab okay. kita nakkan dia licin. Tadi ah. dah rata. Ah, ah. Dan sekarang kita nak licinkan pula. Dia ada dua roda, satu kasar, satu licin. Jadi licin. yang halus sikit tu kita nak licinkan supaya hasil bentuknya uh, yang bersudut tadi baik permukaannya licin uh, rata dan kemas. Uh, sebelum ah. di uh, sebelum kita mengasah. Okey? Baik. Okey. Baik. Jadi selepas kita habis mencanai, mencanai itu, ha? kita bersihkan hasil canai tadi dengan ha. menggunakan kain yang sesuai. Okey, Amal. Ha. Ya, kenapa saya. kita nak ber, nak sapu dengan minyak tu? Ah, ha, itu saya pun nak tanya juga, ha. cikgu. Kenapa cikgu? Kenapa kita nak sapu dan celupkan minyak tu ha. setiap kali kita nak mencanai? Sebab apabila kita mencanai Mata alat itu akan jadi panas. Oh, uh, bila okay. akan jadi panas, lama-kelamaan dia akan lembut dan terlalu panas nanti menyebabkan mata itu tidak mampu untuk bekerja seperti sedekala. Jadi dia tak boleh terlalu panas. Oh, jadi, bila okay. seolah-olah terbakar. Sebab bila lebih tekan pada rod channel tadi dia akan menyebabkan uh, mata itu menjadi panas, ya. Yeah? Jadi oh. untuk mengelakkan panas kita celup minyak. Minyak untuk menyejukkan. Semasa oh. mencanai Dia pakai minyak apa tu cikgu kalau boleh uh, saya tahu Kalau biasa minyak pelinci pun boleh Minyak pelinci pun dah cukup lah Minyak pelinci pun cukup ha? Okey uh, Ada lagi dah... video cikgu Okey Alah dah habis Dah habis dah okay. Baik Murid-murid, uh, ada nak tanya tentang video tadi uh, uh. Jelas tak Okey keadaan mencanai macam mana Okey yang pertama kita buat apa Okey ya. kita ya. Okey <laughs> kita melihat apa Habis kita melihat apa Celupkan minyak. Okey, kita okay. melihat Celupkan minyak dulu. Mencelupkan minyak. Kenapa? Mencelupkan minyak. Mencelupkan ha, yeah. minyak sebab kita nak apa? Nak mengelakkan mata tadi jadi Supaya panas. Supaya mata tidak panas. Ha, bila kita canai. Okey. Lepas kita canai, ha, celup minyak, Penas. on kan apa? On? Swiss. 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 On tak on. Swiss. Uh, on tak on. Ha, tu. On Swiss. Swiss. Mesin canai kita on. Okey. Selepas itu barulah kita... Letakkan tangan itu dalam keadaan betul pada sudutnya dan letakkan semula, kan? Okey, seterusnya apa? Ha. Daripada video tadi, apa yang boleh komen? Batu melicinkan. Ha, Okey, kita buat. Mula-mula kita letak di mana? Roda kasar. Kemudian kita letakkan dalam roda yang? Licin. Eh, licin dan halus. Ha. Halus. Kemudian kita dapat hasil kerjanya selepas itu. Licin. Dan selepas itu kita? lapkan hasil kerja tu menggunakan kain yang bersih. Betul yeah? cikgu. Okey ya. Yeah? Okey. Okay, ada nak tanya lagi tak? Ha. Jelas ya eh, semua? Apa? Cikgu, diorang tanya, boleh tak kau nak rehat sekejap, Cikgu? Ah, ha, okay. ah, ha, Sebab dia kata sekarang ni waktu, ah, waktu break. Okay, ah, boleh. Tak, tak tahulah betul ke tak diorang yeah, ni kan? Okay. Okay, jadi kita nak berhenti rehat dulu, kita akan sambung balik kita punya kelas lepas ni dalam Road to Success SPM 2021. Okay. Terima kasih. Didik TV. KPM Dede TV KPM Hashtag hello Assalamualaikum ya. Alright Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 20 21 bersama dengan saya Akmal Nazri Cikgu ya. Kita boleh sambung cikgu Kita punya Pembelajaran kita cikgu Okey baik Tadi saya dah sebut Amal ya Kita ada mencanai ya. Kemudian kita akan Pergi mengasah Mengasah tadi saya dah Terang banyak tentang KPM uh, bagaimana nak mengasah mm -hmm. dan kita di rumah pun ada pisau nak asah. Jadi cara mengasah yang betul tu akan menghasilkan hasil uh, pisau yang tajam, ha -ha. kerja yang selesa dan potongan yang cantik. Okey, seterusnya kita lihat okey proses mengasah. Mm -hmm. Okey. Itu aku akan tanya balik, kenapa ada batu asah minyak? Ha, kenapa tak pakai batu asah uh, air? Ha, -ha. ha. itu dia kelebihan batu asah minyak ni adalah untuk mendapatkan ujung mata yang lebih tajam. Kemudian hmm. akan dapat mencuci. Minyak tadi akan mencuci bahagian gerigis daripada pahat tadi. Okey. Okey. Kenapa kita tak gunakan air? Uh -huh. Sebab bila kita simpan pahat tadi kalau guna air, mata pahat akan karat. Bila oh. dia karat, dia tidak akan tajam tumpul. Sebab kita guna semasa. Okay. Bila nak, nak bila nak guna baru kita asah atau kita canai, kita senggara. Bila uh -huh. kita simpan kalau kita celup dengan air Maka mata pahat itu akan karat sebab kalau di rumah kita tak boleh gunakan pisau pada batu asah minyak uh -uh. sebab kita nak kena gunakan air sebab kita nak potong makanan. Uh -uh. Ha, jadi kita ada uh, cara yang berbeza tapi kegunaan yang sama. Okay. Uh, bahannya kalau di bengkel kita lebih suggestkan ataupun kita gunakan batu asah minyak. Okey. Kemudian kalau di rumah Batu asah juga kita gunakan Bat air. air. Okey. Okay. Baik. Kemudian uh, di samping dia dapat melicinkan, dia juga dapat membuang gerigis. Maksud dia bila kita asah sebenarnya, dia akan ada gerigis yang halus mm -hmm. yang akan uh, keluar daripada pembentukan mata tadi. Uh, jadi untuk itu bila ada minyak, minyak akan memerangkap gerigis dan tidak melekat. Okey. Uh, okay. Jadi seterusnya, alat yang dipegang mestilah tadi saya sebut, mm -hmm. dia lebih besar sudutnya daripada sudut mencanai. mencanai. Sudut canai tadi 20 25. Dia ni lebih 5%, maksud dia dia kena ada 25 ke 30. Dia tinggi sikit. Ha. Tadi rendah. Lepas tu mm -hmm. dia tinggi sikit sebab dia nak bentuk mata bawah tu untuk memotong uh, kayu, membuang kayu dan menatal kayu nanti. Baik. Itu biasanya kalau pahat kita guna untuk membuat tanggam. Agak-agak. Okay. Tanggam tu. Ada kita ada video ke? tanggam tak ada tapi tanggam itulah satu sambungan di mana kita menggunakan kayu yang sama atau kayu beza untuk kita buat lubang dan kita sambungkan kepada lubang itu. Ha, jadi oh. nak bina lubang tu kita gunakan pahat. Oh okay. kita biasanya menggunakan pahat untuk membina lubang tanggam. Tapi kalau melubang lubang bulatan kita gunakan mesin gerudi. Bukan gurudi. Uh, okay. bukan gunakan apa pahat ya. Eh? Okey. Okay. Selepas so, itu barulah bagiannya rata. Jadi ada kaedahnya. Okey, lepas ni kita melihat, okey, kita melihat video bagaimana mengasah mata pahat. Hmm, ini yang saya tunggu cikgu. Ya. Yeah. Okey. Baik. Kita ada alat-alat yang betul, kita ada batu asah. Mm -hmm. Kemudian kita ada pahat yang telah dicanai tadi. Okey. Dan kena tahu kedudukan uh, mata sebelum mengasah. Okey sekarang ni kita tuangkan minyak yang seperti kata saya kata tadi mm -hmm. di atas muka batu asah dan sudut asah tu mesti di bawah eh yang tadi canai, sudut canai tadi di bawah bukan atas. Kita nak asah daripada sudut canai tu di sebelah bawah. Baru okay. kita okey mula mengasah sudut mata asah uh, mat, sudut mata tadi pada kedudukan 25 ke 30 darjah. Oh dia macam bentuk lapan okay. cikgu dah yeah, yeah, buat. Ya sebab sebab apa amalnya kita buat macam tu. Kenapa cikgu? Ya, sebabnya kita tak nak satu saja permukaan uh -huh. batu asal tu, lama-lama kat situ aje yang lubang. Yang tempat lain tak guna. Oh, okay. ah, jadi kita gunakan keseluruhan muka tu dengan memusingkan. Lagi satu bila kita pusingkan tegak, gerigis tu akan melekat pada minyak tadi. Jadi Baik. dia tak ikut samalah. Okay. Kalau kita gosok sekali pada tempat itu akan menyebabkan dia akan lubang. Okey, selepas kita dah yakin dia tajam, kita boleh lap dengan kain yang bersih uh -huh. dan kita dah boleh uji menggunakan uh, pahat yang tadi pada tanggam yang kita nak bina maksud dia lubang tadi okey jadi apa yang kita perlu ada di situ ialah tadi ialah batu asah uh -huh. dan minyak uh -huh. ya minyak untuk uh, letakkan atas batu asah kemudian kita ada alat iaitu mata pahat uh -huh. dan juga kita ada kain yang kita nak bersihkan mata pahat tadi selepas selesai mengasah Okey, uh, dalam kita mengasah tadi juga, kita kena pastikan bahawa jangan terlalu kuat untuk menekan pada batu asah. Kalau terlalu kuat, menyebabkan batu asah tadi juga akan rosak. Jadi kita oh. kena jaga batu asah tu. Itu yeah. cara kita menyenggara batu asah. Itulah kita gunakan asah tadi dengan menggosok keseluruhan permukaan dalam bentuk S tadi. Jadi okay. semua tu akan ada kesan dia. Bukan gosok satu kali. Maksudnya kita ada kesan S. S ya. tu ialah seperti yang ada dalam gambar ni. Maka dia akan mengikut dan gerigis-gerigis akan tertinggal pada minyak tadi. Ha. Baik. Ini, ini yang dipelajari oleh murid-murid lah. Ya. Ini penyegaraan hmm. yang perlu diketahui oleh murid-murid. Okay. Sebab murid-murid akan pakai pahat ni. Kalau Betul. dia guna pahat dalam keadaan tumpul, hasil kerjanya tidak berkualiti. Ah. Ha. Ha. Jadi dia kena sebelum, biasanya sebelum buat, <coughs> ...lubang tanggam kita galakkan untuk menyenggaru okay. ha, masing-masing. Dan biasanya juga kita tak galakkan kawan dia tolong buat untuk dia. <laughs> Sebab kita nak skill itu ada pada diri sendiri <laughs> untuk bekalan dia bila dia keluar nanti dia dah tahu nak asah pahat tu macam mana. Oh, ha, jadi mana kalau macam Syakir nak bantu Aiman tak lihat? Ha, dia bantu dari segi tunjuk tapi bukan membantu keseluruhannya. Okay. Ha, dia boleh bantu. Ha, terangkan macam mana nak buat. Okey, okey. Ada langkah keselamatan juga tadi ya. Mm -hmm. Pegang jangan cari yang betul. Pegang pada hulu. Tekan pada depan mata. Bukannya ambil tu gosok. Mm -hmm. Dia ada kaedah perlahan, selepas mm -hmm. siap angkat, lepas tu bersihkan mm -hmm. dan jangan campak pahat itu suka hati sebab bila tu yang berlaku, bila campak mungkin boleh jatuh menyebabkan pahat tu matanya sumbing atau sumpik... dan perlu disenggara semula. Baik. Nah, jelas ya? Eh? Okey. Jadi untuk seterusnya kita ada juga tadi kita dah tahu pahat perlu disenggara dengan mencanai, mengasah dan pahat juga boleh digunakan bersama dengan ganden bukan dengan tukul. Uh -huh. Sebab ganden kayu sesuai untuk mengetuk hulu pahat. Kalau tukul dia gunakan untuk mengetuk hulu pahat Kemungkinan hulu pahat akan Pecah dan rosak Jadi kita tak dapat Menjaganya dengan sempurna Maka hayat patutnya boleh pakai lama Hayatnya Baru setengah tahun Ataupun setahun Sudah rosak Dan perlu kos untuk membeli semula Okey tak Ahmad? Okey, okay, mantap cikgu okay. Okey baik Seterusnya kita lihat pula ah, Ini akan, pada orang yang minat DIY ya uh -huh. membuat kerja-kerja uh, DIY di rumah boleh lah gunakan min mesin gergaji jig ya ah. kita ni panggil mesin ni mesin mudah alih tapi dekat bengkel banyak lagi mesin yang besar-besar di bengkel perabot dia ada mesin tinisa tinisa ni ialah mesin ketam untuk mengetam permukaan kayu supaya dia licin uh -huh. dan halus dan mengetam ketebalan jadi pada saiz contoh saiz tebal tu ialah 20 mm kita nak dapatkan saiz tebal tu 15 mm kita boleh ketam menggunakan mesin pene, ketam penebal ataupun thicknesser tadi. Okey. Itu satu contoh. Hmm. Yang ini kita ambil contohnya adalah untuk memotong. Ya. alat panggil mesin mudah ya, kan? ya. alih. Tadi kita panggil alat tangan sebab kita tak tak gunakan mesin. Uh -huh. Yang ini kita ada mesin sebab dia menggunakan bekalan elektrik aman eh betul okey kalau tak ada bekalan elektrik maka dia tidak boleh berfungsi berfungsi ha ah, jadi ada juga gergaji yang menggunakan manual gergaji tangan ah, tapi ah, ada eh Itu macam dulu lah cikgu ya ya yang ah. sekarang ni kita kebanyakan memang gunakan mesin mudah alih ni ya. ini yang paling popular dekat dekat uh, bengkel sebab dia nak membentuk betul kebanyakannya mesti menggunakan mesin gergaji jig laju-laju Cikgu. laju ya. Pun, laju Alah, juga, eh? alhamdulillah sebab hmm. itukah... Kalau tak disegara, tak laju dah. Akan oh, jadi perlahan. Okay. Sebab mata dia tu adalah mata motong yang memerlukan gerakan turun naik. Betul. Ha, gerakan turun naik itu yang menyebabkan dia akan motong. Dan bila dia tumpul, maka kesan potongan juga akan hitam. Ataupun mata gaji itu patah. Dan kesannya bila paksa juga, motor yang menyambungkan putaran mm -hmm. bersama uh, mata gaji tadi akan mudah terbakar. Oh, dia paksa, okay. ha, cuba kita paksa, di ha. paksa, kita kena paksa kerja paksa. Tapi ha. tak mampu nak buat paksa, maka akan berlakunya kerosakan pada bahagian lain. Bukan saja pada mata gaji, bahagian lain yang lebih besar, maksudnya motor yang mengawal kelajuan itu saja juga akan rosak. Mm -hmm. Okey, okey. Jadi mata ni kita nak gunakan untuk apa? Motong lurus dan bentuk lengkung pada bahan produk. Bahan produk ni adalah contohnya mesti kaki komponen kaki komponen kita nak bentukkan supaya macam kaki kuda. Okey. Kita nak bontol lengkung tepi meja supaya muka meja tu nampak ada kreativiti. Ha, itu semua banyak menggunakan mesin gergaji jig. Yeah? Okey. Okey. Jadi kita nak tahu macam mana pula kita nak menyenggara mesin gergaji jig ni. Okey. Kita ada satu lagi paparan video okay. tentang gergaji jig. Silakan. Nah, kamu kita tengok. Mari kita tengok. Okey. Ini ialah gergaji jig yang kita nak selanggara. Masa bila nak selanggara ni agak? Kita bila bila dah tumpul cikgu? Belum. Eh, Sebenarnya Ahmad, <laughs> kita Aa. tak selanggara bila dah rosak. Itu kita maintenance. Oh, Kemudian ini bila kita nak pakai. Ha, bila kita nak pakai kita check dulu. Ha. Oh, yang pertama tengok dia punya plug 3 pin. Rosak ke ataupun wayarnya dah pecah ke ataupun ada yang dah tanggal pada point plug tadi. Okay. Kemudian kita lihat pada body yang di, itu bawah ya bahagian bawah tu ialah body dia ataupun badannya jangan ada yang retak pecah kadang-kadang ada yang senyap simpan amal Jat, ada juga ada jatuh dia simpan lama-lama rupa dah pecah tak boleh pakai ha jadi siapa tu ha, ada tapi kita di sekolah rasanya tak ada ha, ada yang orang lain dia sendiri punya sekolah okay. lain cikgu ha, sekolah, sekolah, sekolah lain sekolah lain okey kemudian kita lihat juga pada tangan tu pemegang ha -ha. ada kalau ada minyak kita lap Ha. kemudian kita lihat pada mata tadi. Mata tu tadi kalau tumpul tadi kita tukar. Biasanya tumpul ataupun pa? patah eh. Patah. Patah. Okey. Bila kita nak tukarkan mata tadi, kita akan ada gunakan alat yang sesuai. Okey. Ha okey. Gunakan pemutar skru yang hmm. sesuai untuk membuka bahagian uh, melonggarkan nut pada mata tadi. Okey. Selepas itu, kita dah siap dah tukar kita ambil balik mesin tu dan kita susun supaya hmm. dia dapat disimpan dengan selamat di tempat hmm. asal okay. bukan men, dah dah guna uh -huh. uh, tinggal jadi kita senggara ni semestinya menjaga dia daripada mula sampai dah selesai agaknya kerja akhir sekali sebelum kita simpan apa agaknya agak aman lepas akhir sekali ya yeah, sebelum kita simpan kita cek dulu. Okey, bagus Aa. Amal. Itu patut dapat A kelas ni uh, Amal dalam pembelajaran ni. Okay. Alhamdulillah. Dia kita kena pastikan Aa. semua alatan, wire, mata gaji dalam keadaan baik. Dan kita kena bersihkan. Betul. Aa, kita bersihkan. Tempat kerja kita. Aa, ya, tempat kerja. Kemudian kita bersihkan alat itu. Mm -hmm. Biasanya kalau alat, kita gunakan semburan angin oh, untuk yeah. lebih bersih uh -huh. dan kalau masih tak mampu bersihkan kita gunakan kain untuk mengelap bahagian-bahagian yang melekat abu melekat habur. Apa tujuan tadi nak jaga hmm. supaya yep. mesin tadi kita dapat gunakan hayat dia lebih panjang hmm. ha jadi bila kita tak paksa dia hayat mesin tu akan jadi lebih panjang. Ya. Yeah. Ha, semua so, pelajar-pelajar ni semua dah menggunakan ke yeah. mesin jig yeah, ni. Ya, ya, gemar sangat guna mesin ni. Ha, ha. Jadi ha. boleh tak kalau saya nak tanya ke kepada mungkin wanita lah kan sebab kita yeah, tahu kalau kerja-kerja ha, pemotongan yeah. ni banyak dekat lelaki. Yeah, betul. Bila perempuan buat dia macam like uh, orang kurang kurang orang kata percaya lah kan. Ya, yeah, betul. betul. Tapi betul. macam waktu siapa Nur Farrah Adilah. Ha, dia pernah guna tu. Ha, mungkin boleh ceritakan sikit pengalaman awak waktu kali pertama memakai apa mesin gergaji jig ni. Ha. Yeah. Ah uh, Nur Adilah. Ha, pada ceritakan ada pengalaman. Ha, ha, Kali pertama. Kan okay, Farah? Okay, okay, dia sesi ha. kat kita ha. okay, Farah? Okay, itu kita pula. Okay, Farah? Maaf. Ah, rasa macam takutlah juga. Hmm, okey. Ha. Lepas takut buat apa? Ha. Rasa tapi awak boleh overcome lah awak punya ketakutan tu betul tak? Ha dapat guna dengan baik tak dapat guna dengan baik hmm. dia kena ikut ke SOP boleh, eh boleh macam mana beranikan diri mm berat kena beranikan diri ah yakin dengan kaedah, ya. cara yeah. memegang dengan betul kawan-kawan lain ada tolong awak tak macam Hafiz Syakir ke? orang uh, <laughs> tidak indahkan awak sebenarnya <laughs> okey ah. ada apa Cakap yang ada ni ada tak tolong? Ha. Uh, uh, hmm. Ah. Uh, mm, mm. <laughs> Adalah apa ni? Ada juga tolonglah. Macam oh, orang tolong tengok cikgu. Tolong tengok. Okay, okay, baik. Itu biasa. Budak-budak lelaki cikgu kita orang uh. biasa cikgu. Okay. kita hanya melihat melihat dan membiarkan. Okey, okay, terima kasih Farah. Okey cikgu. Ya baik. Okey, kita teruskan. Teruskan lagi Sampai ni cikgu eh. Okey. Ah ini kita ada sedikit latihan <laughs> nak jawab. Ni. Ah. Yang pertama saya nak tanya dengan Amal. Ya, saya cikgu. Ah, ya, Soalan apa tu? Soalan cikgu? mudah je. Silakan. Ha, soalan mudah ha, ha Kalau kita nak jaga diri kita supaya kemas, kita kena buat apa amal? kalau -kala apa cikgu? Kalau kita nak jaga diri kita supaya sentiasa kemas, kita nak buat apa? Sem uh, <laughs> ya Allah ni soalan senang tapi kenapa Numbus ha, kan? Nimbus, kan? Nimbus, kan? Okay. kalau saya tengok kat sini, uh, alah tak ada jawapan pula kat kertas okay. okay. si. ni. Tak apa saya bagi jawapan amal. Eh, ini, ini <laughs> sab, uh, Kita bagi jawapan. Ha, ha. Jadi sebab apa kita nak jaga, mengawal, kita nak sentiasa dalam keadaan kacak, selesa. Oh, okay. bila, bila kawal, bila kita kawal, yeah, nampak Armal sentiasa kacak. Alhamdulillah. Bila kita kawal, kita jaga keadaan pakaian kita kemas. Ya. Yeah. Ha, itu yang dikatakan sebagai menyenggara. Walaupun badan kita ni bukan mesin, bukan alat, tapi kita kena senggara selalu. Dengan yeah. mencukur dengan mm. mem gunting rambut ya hmm. semua kena senggade kuku pun kena gunting cuba yeah. kau biar lama dia ha -ha. akan mengganggu kita punya masalah yeah. yang lain cakap tak apa rahsia dia cek yeah. ke sebab dia orang jaga ya yeah. alhamdulillah <laughs> okey okey okay. saya nak tanya soalan yang pertama ha -ha. okey siapa boleh jawab soalan pertama siapa dapat jawab ha. dia dapat duit raya ha. apakah kepentingan ya okey ya yeah. okey apakah kepentingan yang boleh meningkatkan ya maksud dia dapat Meningkatkan kualiti. Kualiti produk. Ya. Apa dia? Penyenggaraan Cuma, tu cikgu. Penyenggaraan tadi. Boleh meningkatkan kualiti produk. Uh -huh. Aiman. Ah, sudah. Zafri. Dapat tak agak-agakkan? Aiman Zafri. Ha. Silakan. Aiman Aiman Zafri. Ya ah. eh. Ah. ah. Kejap. Kejap kenapa eh? eh Nak, ya? Kenapa eh? Ah. Nak tengok jawapan ah. ni. Ha, ah. ada jawapan ke? <laughs> ada jawapan ke? Okay, soalan jadi ialah penyegaran <laughs> boleh meningkatkan <laughs> kualiti produk. Ha. Ah. Ya. Yeah? Ah. Kau boleh jawab pada bawah okay. pada ah. depan. Ah. Ya. Yeah? Apa <laughs> apabila penyelenggaraan <laughs> <laughs> apabila dilakukan. Yeah. Ah. Ah. Um, ah. Pada alatan dan mesin. Ah. <laughs> yeah? Ha, ah. okay ah uh, maka mata-mata alatan dan mesin. Uh -uh. sentiasa tajam dan serta selamat digunakan. Okey. akan dapat menghasilkan potongan kemas pada bahan produk. Aa. Ah uh -uh. uh, cikgu. Ya. Yeah. Jawapan yang diberikan tu <laughs> macam sama je kan sini. <laughs> tu hampir sama tapi sebenarnya dia lain-lain. Lain. Lain. Aa, Aiman Safri. Okey. So, Aduh, Allahu uh, Akbar. Okey, seterusnya. Okey. Uh, uh, oh, uh, okay, okay. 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 Oh, dia saling nota. Uh, dia saling nota. Okey, okey, okey. Okey, okay. okay. seterusnya. Saya nak tengok juga tentang uh -huh. uh, apa dia. Ada dua kelebihan. Dua jenis. Dua jenis uh -huh. penyegaraan. Ha. Uh, uh -huh. Ada dua jenis penyegaraan. Apa dia jawabnya? Oh, Hafiz. Dia panggil dia, dia punya nama glamour Hafiz. Hafiz. Hafiz, Hafiz nama glamour dia Hafiz. Uh, okay. Oh, okey. okey. Okay. Uh -huh. okay. Uh -huh. Uh -huh. Apa jawapan untuk dua penyenggaraan tu? Ya? Yang pertama apa Hafiz? Yang pertama... Penyenggaraan mencegah kerosakan. Ya, betul. Hafiz, pandang bawah ada apa Hafiz? Okey, yang kedua Hafiz? Jawapan-jawapan. Cuba jawapan. baik <tint milik> tahu. <laughs> ha. Ha. Okey, yang kedua Hafiz? kerosakan. Uh, membaiki kerusakan. Okey, membaiki uh. kerusakan. Fu, oh, yeah. sodok kan? ada uh. jawapan. <laughs> okey, itu ialah tentang jenis-jenis uh, penyelenggaraan. Maksudnya kita sangga sebelum <laughs> mengawal dan juga kita me membaik buli. Iya. Yeah. Okey, okey. Okay. Yang akhir ini saya nak tanya yang yang belum Perempuan belum banyak lah, uh. Cikgu. Tanya lagi seorang okay. tu Cikgu. Saya nak tanya Atika Mana Atika? Ha, ha Atika, Atika jangan mana? La Atika, jangan lari okay. Atika. Atika mana dia? Okey Atika. No. Apakah langkah kerja yang pertama kita nak mengasah tadi Atika? Ha, ha. Hmm. Apa kerja pertama? Atika? Langkah kerja pertama tadi apa tu? Ah, ha, ini ha. tak ada dalam soal, tak ada ha. dalam ni ni. Memilih. Bila apa? Memang Biasanya milih kita bila apa? Biasanya serta mengenal pasti pahat yang perlu disengkari. Ah ha, betul. Ha, ha. Jadi kita kena pilih lah. Takkan kita terus ambil mana-mana pahat untuk diasah, kena pilih yang rosak ha, ha. ataupun yang sumbing, yang tumpul barulah kita canai dan kita ha, asah. Okey. Yang kedua. Khairul Fikri apa dia? Khairul Fikri. Mana? Khairul Fikri bin Zulhairi. Ha. Mana Khairul Fikri? Mana? B B B. Ha, tak ada. Kayu biji mana? B. ada B, A B C D ke kat sini? Bahat, merah tak atas. Okey, mana Kairo? Kairo mana? Ai tak nampak dah tadi. Okey. Mana Kairo? Kanan okay. doktor 305. Oh, yeah. awak macam membaca jawapan eh. Ha? <laughs> Okey, apa semula, ulang semula Kairo? Ya, rosak. Mencanai, mata pahat, merosak, atau tumpul ah, ah. pada sudut canai 20 hingga 25. Ah, ah, itu kerja mengasah, itu kerja menyenggara mata pahat eh? ya. Yeah. Yang pertama tadi pilih pasti untuk ah. yang mana perlu disenggara. Yep. Kemudian yang kedua kita lakukan kerja mencanai dan mengasah yeah. ya. Yeah. Okey, yang akhir sekali sebelum tu sudut ah, apa eh. tadi sudutnya? Ah saya boleh saya boleh bagi awak ya. Okey. Sudut sudut yang tu apa? Ah ah mencanai kita tanya siapa lagi yang belum okay, cikgu. Ya, Shakir, Shakir. Oh ya, Shakir. Uh, akhirnya ya apa ya? Ah Shakir, ini jawapan. Tutup mata pun tak boleh uh. dah Shakir. Uh. Apa Shakir? Tutup mata je. On mic, on mic. Out me mic mic. Uh. Ah. Uh, Okey, on mic. Uh. Mengasa mata paha tersebut pada uh -huh. sudut 25 20. Oh. Uh, Okey, tadi dah kat pilih Canai dan asah pada sudut uh, uh. 25 ke 30 darjah. Baik. Yeah. Okey. Ada satu soalan akhir yang pada Farah ni saya nak tanya uh, ni Farah Farah. Sayang. Ini cepu mas ni. Ini soal I like. Silakan. Okey, soalan yang uh, apakah tujuan penyegaraan ni Farah? Saya nak tanya satu je. Apa yang tujuan penyegaraan ni? Uh. Apa dia tujuan dia tadi? Yang pertama saya dah sebut tadi, yang mula-mula tadi. Kenapa? Apa? Yeah. Apa dia Farah? Jawab Farah. Menjimatkan kos. Okey, dapat menyimatkan kos. Nombor satu punya poin <coughs> ya. Yeah. Okey, dia Aa. dapat menyimat kos sebab apa? Sebab bila kita kawal, kita mm -hmm. senggara, mm -hmm. dia akan berada dalam keadaan baik dan jangka hayatnya akan lebih lama. Yeah. Okey, dan seterusnya kita melihat juga mm -hmm. uh, untuk hari ini. Ha, uh, okay, cikgu buat rumusan yeah. cikgu. Ni yeah. rumusannya ya. Yeah, ya, rumusan. Okey, secara ringkas cikgu, yeah. silakan. Okey, rumusannya ialah Sebelum kita tadi kita tak faham tentang penyelenggaraan. Yep. Tapi bila kita dah tahu mm -hmm. apa itu penyelenggaraan, rupanya kita kena faham dulu ah. kepentingan penyelenggaraan okay. pada alat dan mesin. Baik. Pentingnya. Di mana bila dah tahu barulah kita kenal pasti apa yang kita nak senggara. Mm -hmm. ha, dan serta kaedahnya tadi. Ha, tunjuk caranya bagaimana, mm -hmm. disiplinnya macam mana, yep. sudutnya macam mana. Dan SOP yang perlu dipatuhi macam mana? Okey. Okay. Dan akhirnya kita akan melaksanakan kerja-kerja menyegara alat tantangan, pahat dan mesin gegaji dengan kaedah yang betul sempurna uh -huh. dan selamat digunakan untuk menghasilkan produk yang berkualiti Okey, okay. terima kasih Cikgu Rahim ya, ha, hmm. di atas orang kata ilmu tersebut dan juga pengenalan bagi subjek pembuatan perabot yang kita format baru di dalam KSSM ya, SSM, Cikgu dia. ya ha, okay. jadi kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita daripada SMK Jelai Felda, Gemas Negeri Sembilan all the best guys, insyaAllah bila tiba yang hari SPM nanti semuanya dapat uh, menjawab dengan tenang yeah. dan sekaligus mendapat keputusan yang cermelang Cikgu kita jumpa nanti dekat Negeri Sembilan apabila Insya kita dah Allah. boleh merentas negeri Cikgu ha, datang Negeri Sembilan Aha. kita akan ada itik salai oh, ay, sedapnya <laughs> jadi dengan itu saya bersiap sendiri untuk pergi ke Negeri Sembilan insyaAllah warahmatullahi <laughs> right, kepada anda semua kita jumpa lagi saya Akmal Nazri Assalamualaikum bye-bye Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Didik TV KPM. Assalamualaikum. Saya Nurzati binti Ramli, ibu kepada Muhammad Faiz Haikal dan Muhammad Zainiza. Harapan saya untuk anak saya pada SPM tahun ini adalah supaya itu mendapat kejayaan yang cemerlang dan berjaya dalam hidup. Terima kasih. Saya Puan Asma binti Awang, ibu kepada Nur Amira Akila binti Ramli. Harapan saya untuk anak saya pada SPM tahun ini adalah beroleh kejayaan cemerlang dengan mendapat sekurang-kurangnya 5A. E. InsyaAllah berjaya di dunia dan di akhirat. Love you!